Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N25 Kajang, dengan ini mengisytiharkan bahawa Pusat Pilihan Raya Bahagian Pilihan Raya Negeri N25 Kajang kumpulan ini ialah seperti berikut. Chiu Mei Fan daripada Presiden Nasional mendapat 11,362 undi. Wan Azizah Wan Ismail dari PKR mendapat 16,700. Jumlah undi 576. Majoriti 5,379. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih dipilih ke titik puluhan yang terdekat ialah 72.1%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Wan Izzah Wan Ismail dari parti PKR telah dipilih sebagai ahli negeri.